Noro-Noro TV, The Warhammer Titan merupakan salah satu daripada The Nine Titans. Warhammer Titan ni sudah lama menjadi kepunyaan Tybar Family. Selain daripada design dia, apa lagi perbezaan di antara Warhammer Titan dengan Titans yang lain? Mari kita rungkaikan. Selepas King Karl Fritz buat perjanjian dengan Tybar Family untuk menghentikan The Great Titan War, King Karl Fritz bersama orangnya sudah pun melarikan diri untuk tinggal di Paradise Island, dan Tybar Family bantu negara Marley untuk menghentikan The Great Titan War seperti yang dijanjikan. Marley tak kacau Warhammer Titan, ianya sudah menjadi milik Tybar Family sejak turun temurun. Tybar Family dapat special treatment daripada negara Marley. Warhammer Titan juga dijaga dengan elok sampai identiti pemiliknya dirahsiakan walaupun dengan negara Marley. Irukemashitaka? Ichizoku no dare ga sensui no kyojin ka? Iie, kentou mo tsukimasen. Okey, keunikan Warhammer Titan ni ialah dia boleh create dan manipulate structure yang keras dan dijadikan senjata. Dia juga boleh create duri dari tanah dan dari badannya sendiri. Dia boleh buat senjata macam pedang, hammer, panah. Selalunya Titan Shifter akan berada di belakang leher Titan, tapi yang ni special sikit, special offer punya. Titan Shifter berada dalam kristal, dan kristal tu pula disambungkan dengan kabel yang panjang sampailah ke Warhammer Titan. Kalau kabel ni dipotong, tak berfungsilah Warhammer Titan ni. Tapi lepas tu dia boleh create balik Titan ni, dan lokasi kemunculan Warhammer Titan ni boleh jadi merata tempat asalkan disambungkan dengan kabel. Kristal tu pula sangat keras, sama macam kristal Annie yang kita tengok dulu. Cuma bezanya ialah Annie tak sedar, tapi pengguna Warhammer Titan ni dia sedar. Dia conscious duduk dalam kristal tu. Warhammer Titan ni juga ada kelemahan sama macam Titans yang lain, tapi aku tak mau cakap sebab nanti jadi spoiler. So tunggu anime nanti, mungkin dia akan bagi tahu kot. Kemunculan Warhammer Titan sekarang ni ialah berpunca daripada kerisauan gundah gelana orang Marley terhadap perkembangan teknologi, macam masa kita tengok dalam episod 1 season 4, perang antara negara Marley dengan Mid East Light Force. Zeke ni pun convince lah Tybar Family untuk join force dan berperang dengan Eldian di Paradise Island. Tybar Family ni merupakan the only respected Eldian in the world. Sebab tu Marley dan satu dunia tetap dengar dan percaya setiap pertuturan kata oleh Tybar Family. Ketua Tybar Family ni ialah Willy Tybar, dan mungkin disebabkan dia ketua, mereka tak mau jadi apa-apa dekat dia. Mereka nak dia hidup lama sebab kalau dia dapat kuasa Titan, dia cuma boleh hidup 13 tahun saja lepas tu. So kuasa Titan ni pun diberikan kepada adik perempuan Willy Tybar, Lara Tybar. Habis video penerangan ringkas aku, komen sikit apa yang menariknya tentang Warhammer Titan ni. Design Warhammer Titan ni antara fan favorite lah, sama macam Rhino punya armor Titan. Okey, macam biasalah, jangan lupa untuk like video ni, share video ni, dan terima kasih buat subscriber baru yang datang dari Faiz di Studios, dan terima kasih buat Faiz di Studios lagi sekali sebab sudi siarkan video kami. Bagi yang belum subscribe, bolehlah subscribe sekarang dan jadi ahli survey corp. Jumpa lagi di video seterusnya. Noro Noro TV.